tali la tali tam tum. Woy, kapong aga nga! Jenangga TV jo. Pandu aso ka. Oh. Nah makan dok. Pakai baju tu. Sejok lah. Dah. Abang nak mandi dok. Adanya berjual. Oto, ju wali ju. Tak ngantuk. Rasa nak gerebi ngantuk. Kejap ke cerita belum habis ke? Amin ngantuk gila. Cerita hal. Berhimpunan. Sampai takut. Kita saja ajak nak abang kejutan. Betul kah? Gua sekejap ah. Mari sini. Nah, gaji kamu. Gaji baris kami minta kotak kos semula ni. Tak, tak apa tu. Yang kotak kosong tu? Tu kah? Hmm.
Kalau you mau ke training, mesti guna you kaji kan sini. Boleh tak? Sedangnya mau lah kotak tu. Masuk tak? Atau kami ada beli TV ke kita?